Hidup keras dek. Hmm. Uh, kita mulakan dengan 1MDB YB. Ah, ha. Kutusan MDB dan status. Sebab so, right, minggu right lepas one. tak komen kan. <laughs> yes. Uh, maybe just uh, to start YB. Um, based on your experience, uh, YB try untuk bukan bukan try lah memang dah mendedahkan. Hmm. Um, Mungkin orang tertanya-tanya sebab uh, Najib punya trial ni pun ada-ada few lah. Satu SRC itself, kemudian ada IPIC, ada hmm. kemudian isu yang paling besar sekali adalah yang inilah. Hmm. Uh, YB sendiri macam SRC, YB apa ni, uh, buat pendedahan berdasarkan uh, financial statement dari public domain kan. YB dapatkan dari SSM hmm. semua untuk, untuk tengok SRC. Kenapa, uh, uh, apa beza magnitude uh, oh. antara yang hmm. sebelum ini dengan yang kes uh, 2.3 billion ni? Dan termasuk mungkin your experience untuk Um, dapatkan untuk mendedahkan ke Soalan Okay uh, <laughs> Cuba proses soalan ni dia lah kan Beza uh, antara dua-dua tu Well Sudah tentulah um, Beza dia ialah jumlah wang yang terlibat Sebab yang ini yang melibatkan Pemindahan Layer after layer uh -huh. Akhirnya daripada satu syarikat Nama Tenor tu kan uh -huh. Yang masuk ke akaun peribadi Datuk Seri Najib sebanyak hmm. 2.6 bilion ringgit. Hmm. Ha, so yang ini uh, dari segi magnitude yang paling besarlah. Hmm. Um yang pasal IP itu dia sedikit lain hmm. kerana dia menyebabkan kerugian kepada negara hmm. apabila kerajaan negara kena bayar balik hmm. ke, uh, wang yang hilang itu kepada IPIC ni ialah badan pelaburan Abu Dhabi lah hmm. kan, uh, jadi uh, yang itu agak lain yeah. yang itu tidak proceed lah kan yeah, betul. SRC sama sebenarnya oh. dengan Tenor ni hmm. uh, iaitu wang masuk hmm. kepada ok this slightly different ok Aha. this one uh, eh, uh, SRC slightly different eh Um, wang daripada SRC masuk kepada beberapa buah syarikat hmm. um, nama dia macam-macam aku dah lupa lah dah lama ni dah 12-13 tahun kan gagasan lah apa entah adalah syarikat-syarikat itu kemudian membayar uh, perbelanjaan Datuk Seri Najib yang itu hmm. yang 43 juta lebih kurang kan itu hmm. termasuklah bayar kredit kad dia tu. Hmm. ada satu hari itu yang um, uh, dia bayar kredit perbelanjaannya lebih kurang berjuta satu hari. Mm -hmm. Jadi dibayar oleh uh, syarikat uh, syarikat ini. Jadi dia tak masuk akaun peribadi per se mm -hmm. tapi dia masuk kepada kredit kad dan juga bayaran untuk shopping, perbelanjaan, semua mm -hmm. orang kan. Um, so I think both sebenarnya uh, dia ada parallel dan dia berkesan Uh, ataupun dia menimbulkan kesedaran dan kemarahan kumpulan rakyat yang berbeza. Mm hmm. Uh, ambil contoh SRC kan. Yes. Uh, sebenarnya R SRC itu uh, mula lebih awal daripada Tanoh. Mm hmm. Kena uh, kes SRC ni saya ingat saya mula bawa daripada 2013 mm -hmm. uh, sebab um, kerajaan mengesahkan bahawa um, Uh, SRC meminjam duit pension. Mm. 4 bilion kan. So I mean the very fact, the sensitivity bahawa um, anak syarikat 1MDB ambil duit pension. <laughs> so so it started one after another kan. Jadi dia dread lebih lama lah. Um, dan uh, details awal SRC tu dia tak keluar sangat. Mm -hmm. Kecuali kerana um, dalam tempoh 2 tahun tu 2013 dan 2015 kan masa saya mula bawa um, kecuali mereka tak boleh nak nak jawab tahu apa sebenarnya jadi. Jadi uh, saya setiap kali parlimen ataupun di luar, dia-dia maklumat, saya akan tanya, actually 4 bilion tu pergi ke mana? Hmm. -mm. So jawapan asal dia biasalah jawapan daripada MOF maksud itulah ini adalah untuk pelaburan-pelaburan strategi kan. Hmm. So you gali-gali-gali eh sebenarnya pelaburan ni pergi kepada 3-4 buah, buah syarikat dekat Hong Kong dia jadi macam layer kan hmm. tapi kemudian bila tanya lagi dia kata oh sebenarnya ini untuk beli uh, lombong arang batu di Mongolia then hmm. you tanya lagi and then by 2014 saya ingat Um, um, you dah boleh dapatkan laporan kewangan mm -mm. SRC mm -mm. then when you look at that you you tahulah income-nya tak ada jadi um, auditor terpaksa flag sebenarnya dia ada material well auditor didn't say that lah cuma mm. okay, ni dia, dia go into the details sikit lah kan um, dalam balance sheet mm -hmm. kan aa uh, Masa itu SRC, uh, dia tunjukkan 4 bilion tu sebagai pelaburan. Mm -hmm. Unquoted investment. Maksudnya mm. syarikat sendiri berhak unquoted mm. investment kan. Auditor, bila dia audit sesuatu pelaburan, especially sebesar itu 4 bilion, mm -hmm. kemudian dia sangat sensitif kerana duit pension kan. Dia sepatutnya mm. boleh akses terus kepada syarikat yang melabur. Mm -hmm. They can go there, dia boleh dapatkan uh, balance sheet mm -hmm. sebab dia nak kena decide sama ada pelaburan 4 billion itu nilainya masih 4 billion ataupun perlu impairment dalam masa Melayu apa dia susut nilai, disusut kan lah. Must be impact kan. Jadi the first time I remember to me lah as an auditor the mm -hmm. um, flag is the red flag. Kerana auditor pada masa itu Uh, dia letak kategori bahawa dia ada tiga kategori lah. Kategori satu maksudnya they have access to information gini-ginilah. Hmm. Yang 4 bilion tu kategori paling bawah which is they can't tell actually dekat mana duit tu ataupun you know they have to rely entirely on the representation yang diberikan oleh pengurusan SRC. So hmm. when you keep banging and you keep banging... Um, apa nama ni uh, di, Jawapan yang diberikan Makin lama makin ke laut lah ha. Itulah the, for the first one year plus So saya ingat ceramah saya Yang sebenarnya saya patut letak copyright Kerana orang lain ciplak Lepas tu tak bayar royalty kat aku hmm. okay. So I remember uh, Making fun contohnya Ini Najib Menteri Keuangan Dia Perdana Menteri Dia juga sebenarnya pengusi ha, uh, <laughs> Apa nama ni SRC So dia masuk hari <coughs> ni Dia baca surat Eh SRC daripada uh, Pengurusi Lembaga Penasihat Datuk Seri Najib minta 4 bilion Kemudian esok dia masuk sebagai Menteri Kewangan dan dia tengok permohonan 4 bilion. So Najib tulis surat kepada Najib. Kan? Mm -hmm. So the first one year plus we, we had to rely on that lah. Mm. Uh, dan ialah kita nak kena tunjukkan lah buktinya daripada penyata kewangan SRC sendiri gini mm -hmm. kan. By 2015 everything came meletup. Hmm. Actually dia sama jugalah pasal 1MDB pasal kes Tenor 2.6 bilion ni. Hmm. Uh, masa Tony Pua awal-awal pun yeah. Tony Pua apa terpaksa rely on uh, publicly available information awal-awal. So we had to ask questions saja. Hmm. We know daripada cakap-cakap kat luar. Hmm. We know the money Macam ni Money macam tu And then Tiba-tiba you dengar Eh tiba-tiba Beli power plant Yang nak expire Daripada genting Daripada Ananda Maksud tu Ananda creation kan So If you come from financial background then you kita pernah kerja dalam syarikat korporat. Kita ada kawan all over the place. Hmm. The banks kita ada kawan, kita dekat market ada kawan. Kita they will tell you. Hmm. You you better check because I think something is wrong here kan. But awal-awal tu without internal information, you can only rely on jawapan kepada soalan parlimen. Mm -hmm. ataupun kepada dokumen-dokumen rasmi macam penyata kewangan semualah mm. kan is only it all came meletup climax tu 2015 uh, dan dia berlaku hampir serentak, tau mm um, satu untuk Tenor ni mm -mm. ialah bila by now kita tahulah kan bila mm. justo dah keluarkan then you know the transaction mm. daripada situlah I think uh, Asian Wall Street Journal no, mm. yang, yang first uh, apa nama ni run the story about the 2.6 billion going mm. into Najib kan tapi pada masa yang sama oleh kerana tekanan kepada Najib tu dah tinggi dia set up special task force ni yang ada peguam negara, ada SPRM, ada polis dan bank negara. Mm. So mereka tumpulan ini mereka terutamanya SPRM lah. Dia ada two track of investigation. Mm -hmm. Satu yang berkaitan dengan tanah ni, mm -hmm. satu lagi SRC. Mm. Ah ha, jadi bila uh, it came crashing kepada SRC ni kerana uh, masa itu Datuk Bahari saya ingat kan Datuk Bahari iaitu hmm. um, pengarah kepada operasi khas SPRM yang bertanggungjawab menyiasat um, kes SRC mereka dah buat tangkapan hmm. dua orang uh, saya ingat Datuk Subuh dengan seorang lagi lah Nik Faisal lah, Nik, finally mereka dilepaskan uh, or, or dia hilang lah hmm. Uh, so and then the table was turned around on the SPRM hmm. uh, Datuk Bahari saya ingat lepas itu ditukarkan hmm. yang itu yang ada the famous Datuk Ayat Datuk Bahari ni kamu ada kuasa saya ada Allah kan hmm. so out of that sebenarnya then whistleblowers started coming to me hmm. and by awal 2015 tu so, saya ada the full transaction of SRC credit hmm. card dibayar uh, permata hmm. apa namanya jewellery, semua tu Yang everything sumbernya whistleblower whistleblower ni uh, you cannot tell oh. you can never tell because they all anonymous okay but if you are in the line hmm. uh, this line of job hmm. long enough hmm. you akan back your due diligence you akan check hmm. Contohnya kan even account number you boleh check account number tu bogus ke tidak uh -huh. because setiap bank ada dia punya convention account number dia uh -huh. uh, kan so you boleh check satu and sometimes what you can do you transfer 1 ringgit into that account number or that credit card uh -huh. sometimes you can then then you confirm lah benda tu betul-betul ada kan uh -huh. jadi out of that lah so in my case macam SRC tu Uh, dia melonjak naik tu Because of by 2015 tu um, Dah ada maklumat yang terperinci lah Likewise kan eh, Mengenai 2.6 billion semua ni Then you can pile story Because by then lah uh, Orang dah mula nampak Masalah YMDB Kemudian Najib reaction pula uh, Tan Sri Muhyiddin kena pecat hmm. The Four Task special task force so kena kena apa nama ni uh, disbanded kan mm -hmm. dan uh, Tan Sri Apandi tadi yang kata Alpa tadi tu mm -hmm. masa dia nak tutup case kan so dia pergi angkat uh. satu cat tu chat to actually show the flow of money. So saya, I'm sure I did the same. Tony Pua did the same. The did the same lah. Kita pun pergi zoom in besar kan. Check satu-satu lah. Then you roughly know lah kan. So, um and by then because when MDB dah mula uh, berkait dengan terlalu banyak perkara. Hmm. Contohnya dan sebab itu saya dijatuhkan hukuman lah. Contohnya hmm. duit 1MDB dah mula melibatkan lembaga tabung angkatan tentera. Hmm. So impact dia kepada rakyat ni dah mula dirasai kerana dia mula melibatkan tabung-tabung. Hmm. Kemudian uh, 1MDB juga masa tu uh, uh, projek dia dekat TRX, menara TRX tu dan dia tak boleh hmm. nak nak selesai tak boleh nak servis maka ada bail out daripada kerajaan MKD terpaksa bail out uh, 1MDB dan juga Mulia Group kan hmm. so one after another um, the story was built satu-satu kan Okay, now lending dia kan kalau tanya sebenarnya apa beza 1MDB dengan SRC kan crowd Hmm. 1MDB yang 2.6 bilion ini dia lebih uh, ada traction dengan more educated group. Hmm. Uh, sebab you know this whole idea that 2.6 billion masuk account peribadi Najib tu educated group uh, middle class semua ni memang memang tak boleh terima lah kan hmm. dengan orang kampung is SRC Kenapa? sebab dia duit pencen ha. Huh. Dia duit pencen, kemudian bayar kredit kad, kan? sebab yang 26 bilion tu, uh, dia tak ada banyak sangat money trail mengenai perbelanjaan. Uh, dia masuk 26 bilion, dia return balik tau, bila dia panik dia return uh, balik. <coughs> Bukan return balik lah, maksudnya dia resmuggle duit tu masuk, betul, -betul hilang, tak ke mana lah kan. Uh, Tapi SRC tu very detail tau. Uh, shopping dekat mana, Ini bag apa, beli kan. The whole, if you go to my website, every detail siap dengan gambar belian semua yang dibeli tu. Sebab tu orang selalu kata, belian-belian ni tipu. It's not. Ada semua. Uh, cuma, um, apa nama ni, uh, Datuk Seri Najib dengan Datuk Seri Rosmah saman saya mm -mm. yang pasal belian. Dan, dalam pembelaan uh, bila kita letak our defence uh, file our defence uh, dekat mahkamah lawyers prepare that ceramah is prepared is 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 said in jest mm -hmm. That is legal word lah. you say things in jest kan but it doesn't alter the substance uh, substantive nature of the statement kan yang itulah yang propaganda Umno pergi ambil kata oh ini fitnah pasal cincin saya bergurau saja it's not mm -hmm. tau uh, sebab keseluruhan detail satu persatu, bentuk permata, bentuk barang kemas yang dibeli semua tu itu dibayar melalui SRC hmm. dan memang ada detail itulah. It's still on my blog if you want to check satu-satu. Hmm. Hmm. So dengan orang kampung, uh, yang itu ada kesan yang besar. Uh, because SRC sebenarnya lebih uh, animated. Kepada hmm. rakyat bila when we build the story yang kita terangkan duit pencin tapi pergi hilang kat Mongolia lari, uh, lombong entah ke mana rupanya duit ni masuk untuk bayar satu, dua, tiga, empat bermewah semualah whereas 1MDB 2.6 billion ni hmm. soal masuk and then soal keluar balik lah but for middle class lah kan 2.6 hmm. billion going into your account is huge money and middle class lebih faham how offshore transfers are done and lah. Mm -hmm. Mm -hmm. Jadi kalau mungkin 2.6 bilion tu telah melibatkan mm -hmm. mungkin boleh trace uh, 400 juta masuk ke uh, akaun dan dia guna duit tu untuk parti dengan Paris Hilton ataupun 500 juta masuk uh, akaun bank ke Leonardo mm -hmm. dan DiCaprio. Adakah benda tu akan membuat orang kampung faham significance 2.6 bilion tu ke tak juga? No, no, I, it's not that orang kampung tak faham kan uh, eh uh, isu dia ialah bukan isu lah you see the uh, milestone scandal 1mdb ni kan hmm. uh, orang kampung sebenarnya pay attention lebih awal daripada 2.6 billion mm uh, cerita src ni lebih awal daripada tahun 2012 ah hmm. uh, and mungkinlah masa itu najib ingat src ni cerita kecil Hmm. So it didn't pay much attention to it. They actually jawab tau soalan parlimen. Hmm. Uh, sebab SRC bukan YMDB. Hmm. kan? Uh, so soalan parlimen pasal SRC ni dia jawab lah. Uh, ini, tapi jawab ke laut lah kan. Uh, so um, isu SRC ni dibawa lebih awal kepada rakyat berbanding that 2.6 billion that only came in 2015, kan? Mm. I don't think it matters soal um, I think you baling batu kepada rakyat sekarang semua orang tahu 1MDB. Mm. Whether they can tell that is actually SRC, this is 1MDB, that's IP, I don't think it matters. Mm -hmm. yeah, nah. Jadi in that sense lah uh, dia ada function dengan segmen rakyat yang berlainan kerana ceritanya itu berlainan. Contohnya bila perkara SRC ni tu mula-mula bangkit tahun 2012 dan uh, YB Rafizi hmm. saudara Tony Pua antara hmm. orang pertama yang mula bercakap pasal isu ni dari awal dulu. Adakah kamu berdua boleh bercakap pasal isu ni sebab pengalaman kedua-dua uh, YB dengan saudara Tony Pua dalam bidang kewangan uh, dan ada tak sesiapa lain selain itu yang mungkin tak ada tak faham sangat isu ni tapi bersuara juga tak ada I think so, saya, saya, I think you are right the reason why it was Tony Pua and myself kerana kami saya ingat yang lebih mahir soal kewangan lah dan uh, saya ingat kita juga kami saya dengan Tony ada lebih banyak Uh, network dengan pasaran, the market. Mm. So, we are closer to the market. Kita dengar dan dapat maklumat lebih banyak daripada orang lain. At the same time, um, both of us lebih aktif di ceramah and forum sikit. Mm. Uh, Tony tak bagi ceramah kat kampung sangatlah, tapi you, if you notice di awal-awal tahun tu, selalunya we pair. I focus memang betul I focus lebih kepada crowd Melayu. Mm. Uh, sebab itu depends who you ask. Kalau kita tanya orang Melayu kampung, selalunya dia associate uh, pendedahan 1MDB ni to me. Mm -hmm. uh, kalau yang bandar sikit then they might say Tony or Rafizi because kita ada specialization kita lah. I carry, I focus on ceramah because I, dulu saya ceramah tiap-tiap satu hari, dua hari around the country. Hmm. Tony lebih kepada forum. Uh, cuma every time kalau saya anjur forum, I make sure Tony pun ada kat situ. Hmm. Kalau Tony anjur forum, he make sure that I appear with him. We hmm. spoke differently lah about hmm. different topics. But it's all within one mdb lah. Hmm. So it's all those factors lah. The fact that kami ada latihan kewangan yang lebih baik kami juga ada rangkaian yang lebih besar dengan pasaran dengan uh, dan pada masa sama kami juga lebih aktif on the ceramah and um, forum sikit kan sebab um, kesilapan lah saya ingat yang pasal mdb ni yang paling awal dia buat pelaburan pertama tu Petro Saudi Petro Saudi Uh, pelaburannya kononnya untuk membeli blok minyak di Turkmenistan, offshore Turkmenistan. Mm -hmm. That used to be my portfolio tu. Ah, mm -hmm. uh, my last position dekat Petronas. Dekat Petronas dulu, ialah saya adalah ketua bahagian kewangan uh, uh, upstream uh, Petronas ni. So to minister memang under my care. Hmm. I went in and out. Kan? So saya tahu ada berapa syarikat hmm. dekat tu minister, ada berapa lapangan semua kan. Jadi and I remember my first tweet about that lah. Masa tu aku baru 2 3 bulan pun on Twitter because I resisted being on Twitter lah kan. Aku dulu anti social media ni tau I mean mm -hmm. the whole idea That you share What is in your head With the rest of the world Itu mencapak gila tau <laughs> And I think That is only budak-budak je buat Orang tua tak buat lah I mean that's not macho lah But, you know Unfortunately I had to lah Because jadi ahli <laughs> politik kan So I remember Among the first tweet Was Pasal Petro Saudi mm -hmm. Uh, way before SRC1MDB ni Because Um, I got friends daripada Turkmenistan yang tanya we didn't hear anything hmm. selalunya kalau ada orang beli offshore block all and gas players tu tahu which offshore block is on sale siapa bidding siapa dapat ini eh, macam mana pula syarikat strategik Malaysia ni pergi beli offshore block that nobody knows. Kan? um, and from there lah, kan, we started putting, saya masa tu was um, speech writer for Datuk Seri Anwar. Mm -hmm. uh, so, ucapan dia dekat parlimen tu in between 2010 uh, sampai ke I think 2012 tu, a lot was mostly written by me. Quite a lot of part was written. Especially benda-benda macam ini benda-benda kewangan, benda-benda pasal ekonomi dan so on lah, kan. And I remember ada satu tu masa tahun 2010 Datuk Seri Najib um, lancarkan model ekonomi baru. Uh, new economic model lah. That was in 2010. So ada satu sidang parlimen khas lah. Hmm. So kita kita selitkan question semua tu. Masa itu uh, nobody doubted YMDB. <laughs> uh, cuma your curiosity that it just doesn't make sense kalau nak melabur beli offshore uh, oil block ni kan you Sabah Petronas lah after all Petronas masa itu was already the largest um, oil and gas investment di dalam Turkmenistan hmm. I mean we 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 been in in Turkmenistan for close to a decade masa tu kan hmm. jadi kenapa pula tiba-tiba nak buat company so it started from that curiosity Um cuma the difference i suppose between myself uh, the difference between Tony and myself and the rest i think that curiosity drive us to continuously stay on the problem longer mm. sebab uh, masalah politician selalunya lah is short attention span you think that you cakap saja benda tu jadi then you move on mm. in the case of 1MDB dengan SRC kan is a story that took daripada 2010 sampai 2018. It's, it's nearly nine years staying on the ball one after another lah. Um, and dia chicken and egg, you know. Uh, uh, kalau you tak start awal and and continuously bring the subject to the public, dia tak amplify the curiosity. So without amplifying the curiosity, Uh, you won't get information or you won't get answer. So, lagi senang untuk bury lah kan. Mm. Because I think, terutamanya UMNO lah, and I'm sure sekarang kerajaan madani yang ada sekarang pun behaviour sama. Mm hmm. Which is, government in power ni, they only panic kalau benda tu bising. Hmm. Kalau tak bising, you just sweep under the carpet. Sweep under the carpet kan. Jadi, in the case of SRC dengan YMDB kan, If you, I think because of persistent questions and peeling of of the details, every month ada je, every two months ada je benda, it peels and dia jadi, it drives the uh, ceramah and forum sakit hmm. kan. So it created that worry di dalam UMNO hmm. dan di dalam UMNO juga people started asking question then you started having macam Tun Mahathir, macam a uh, Tan Sri Muhyiddin mm. uh, not so much of anything lah that They are concerned Ahmad akan kalah lepas ni ni kalau kita tak tak because mm. Rafizi dengan Tony Puah ni tak berhenti lagi ni mm. every man ada je ditembak kan so we need to nip the problem in the bud mm. but i think uh, um as they question internally they face roadblock jugalah and then dan yang itu saya ingat Tun Mahathir atau Tan Sri Muhyiddin didn't anticipate that Najib would have reacted the way that he did sampai dia sack peguam negara kemudian tukar SPRM and so on lah kan yep. and, and, and by then I think um, the whole This detail daripada Javier, Javier Justo tu, Javier Justo tu memang memang dah out there dengan Wall Street Journal dan sebelah. So hmm. It wait, it was waiting for it to hit the fan lah, internationally. So kalau okay, kalau bukan sebab pengalaman YB bukan saja dalam bidang, you, you punya accounting punya background, tapi juga pengalaman bekerja dalam industri oil and in gas. Hmm. Do you think you would have? been able to recognize this for what yeah, it was actually if if hmm. you i mean in a scenario where you hmm. dengan Tony Pua removed ah would I, what mdb ever be uncovered i'm not God to answer that it's hypothetical question hmm. okay that, sebab <laughs> then <laughs> benda tu membangkitkan apa benda yang seramnya itu uh. yeah there's a possibility yang it wouldn't have Yeah, it, it, yeah, lah. I think we were made for the time and the challenges of our time, la, And I think it's also takdir day, and then you know, it just so happened at the time. Uh, so There were people like me and Tony with that hmm. skill and experience, la. But to be fair, juga, lah. I think we have we need to have trust in society, mm -hmm. seba, um, People like me and Tony Pua played our part in one segment of society, which is bringing to the masses. Hmm. Um, tapi to be fair, there were also people like the aged, the journalists, hmm. that actually quietly dig. So either way, contohnya kan, I would have imagined lah. Kalau pun Tony and I were not there, <laughs> yang keliling Malaysia, do buat cerita pasal MDB ni kan the h would have stumble and would have would have developed the story hmm. and then cuma uh, most probably then politician akan pick up daripada dh lah hmm. so whether or not the age would be able to reach the masses hmm. uh, different segment tu, uh, that, that is debatable lah. But I'm sure kalau dia dah sampai ke peringkat 1MDB size ni kan, kalau tak di age pun, Wall Street Journal would have done. <laughs> yep. You cannot run away. Uh, it's not so much about myself ke, about Tony Pua ke, about other people kan. The sheer size Hmm. It's, memanglah kalau ikutnya Ikut rekod Ini uh, Skandal kewangan And embezzlement Yang paling besar dalam dunia Then once you dah reach kat situ Dia akan ada saja Because Kalau kita Contohnya lah Kalau kata kita jadi Reuters ke Wall Street Journal ke Kita jadi Bloomberg ke Kita sekarang ada Al Jazeera ke Apa kan just tak masuk akal kan so the the story would have run hmm. and politicians would have picked it up um. hmm.